Daniel. Daniel bab 1. Pada tahun ketiga dalam zaman pemerintahan Yoyakim, Raja Yehuda, datanglah Nebukadnezar, Raja Babel, ke Yerusalem lalu mengepung kota itu. Tuhan menyerahkan Yoyakim, Raja Yehuda, ke dalam tangannya beserta sebahagian daripada perkakas-perkakas rumah Allah. Nebukadnezar membawa kesemua itu ke tanah Siniar, ke kuil dewannya. Perkakas-perkakas itu dimasukkan ke dalam tempat perbendaharaan dewannya. Kemudian raja itu menyuruh Aspenas, ketua pegawai istananya, untuk membawa beberapa orang Israel daripada kalangan keturunan raja serta para bangsawan. Mereka itu haruslah orang muda yang sama sekali tidak ada cacat celah, bagus perawakan, memahami segala kebijaksanaan, berpengetahuan luas, mengerti ilmu, dan yang berkemampuan untuk berhikmat di dalam istana raja. Mereka harus diajar tulisan dan bahasa orang Kasdim. Raja menetapkan bagi mereka peruntukan hidangan harian daripada santapan dan minuman anggur di raja. Mereka harus dididik selama 3 tahun. Dan setelah itu, mereka akan berhikmat kepada raja. Antara mereka ada beberapa orang Yehuda, yaitu Daniel, Hanania, Misael, dan Azaria. Ketua pegawai istana itu memberikan nama baru kepada mereka. Daniel dinamakannya Belsazar, Hanania dinamakannya Sadrak, Misael dinamakannya Mesak, dan Azaria dinamakannya Abednego. Daniel bertekad untuk tidak menajiskan diri dengan santapan atau minuman anggur di raja. Oleh sebab itu, dia meminta kepada ketua pegawai istana supaya diizinkan untuk tidak menajiskan diri. Allah membuat Daniel mendapat belas kasih dan sayang daripada ketua pegawai istana itu. Namun demikian, ketua pegawai istana berkata kepada Daniel, "Aku takut kepada tuanku raja, yang telah menentukan makanan dan minuman bagi kamu. Mengapa baginda harus melihat penampilanmu lebih buruk daripada para anak muda yang sebaya dengan kamu? Kamu ini membahayakan kepalaku di hadapan raja." Kemudian, Daniel berkata kepada penjaga yang telah ditugaskan oleh ketua pegawai istana untuk mengawasi Daniel, Hanania, Misael, dan Azaria. "Ujilah hamba-hambamu ini selama 10 hari. Berilah kami makan sayur dan minum air sahaja. Kemudian biarlah Tuhan mengamati perawakan kami berbanding dengan perawakan orang muda yang makan santapan di raja. Dan selepas itu, perlakukanlah hamba-hambamu ini selaras dengan pengamatan Tuhan." Penjaga itu bersetuju dengan permintaan mereka, lalu menguji mereka selama 10 hari. Setelah 10 hari berlalu, tampaklah betapa perawakan mereka lebih baik dan tubuh mereka lebih gemuk daripada semua orang muda yang makan santapan di raja. Jadi, penjaga itu menyingkirkan makanan dan air anggur yang sepatutnya diminum mereka, dan sebaliknya memberikan sayur kepada mereka. Kepada keempat-empat orang muda itu, Allah mengurniakan pengetahuan dan kemahiran tentang berbagai-bagai tulisan dan ilmu, sementara Daniel sendiri dapat memahami berbagai-bagai penglihatan dan mimpi. Pada akhir tempo yang ditetapkan raja untuk menghadapkan mereka, ketua pegawai istana membawa mereka kepada Nebukadnezar. Raja berbicara dengan mereka, dan antara semua orang itu, tidak ada yang seperti Daniel, Hanania, Misael, dan Azaria. Maka mereka pun berhikmat kepada raja. Dalam segala hal, berkenaan hikmah dan pengertian yang ditanyakan raja kepada mereka, raja mendapati mereka 10 kali lebih handal daripada semua ahli ilmu gaib dan ahli mantera di seluruh kerajaannya. Maka Daniel tinggal di sana sampai tahun yang pertama zaman pemerintahan Raja Kores.
Daniel bab 2. Pada tahun yang kedua, dalam zaman pemerintahannya, Raja Nebukadnezar mendapat mimpi, lantas hatinya amat resah dan dia susah tidur. Raja memanggil para ahli ilmu gaib, para ahli mantera, para tukang faal, dan orang kasdim untuk memberitahunya apa yang dimimpinya itu. Maka datanglah mereka dan berdiri di hadapan raja. Kata raja kepada mereka, Aku mendapat mimpi, dan hatiku resah karena ingin memahami mimpi itu. kata orang kasdim kepada raja dalam bahasa Aram. Dirgahayu Raja, ceritakanlah mimpi itu kepada hambamu ini, maka kami akan memberitahukan tafsirannya. Jawab raja kepada orang kasdim itu, Keputusanku sudah bulat. Jika kamu tidak memberitahukan kepadaku mimpi itu dengan tafsirannya, maka kamu akan dikerat-kerat dan rumahmu akan dijadikan timbunan puing. Tetapi jika kamu memberitahukan mimpi itu dengan tafsirannya, maka kamu akan menerima pemberian, hadiah, dan kehormatan besar daripadaku. Oleh sebab itu, beritahukanlah kepadaku mimpi itu dengan tafsirannya. Mereka menjawab sekali lagi, Biarlah Raja menceritakan mimpi itu kepada hamba-hambanya ini, maka kami akan memberitahukan tafsirannya. kata raja. Aku tahu pasti bahwa kamu hendak melengah-lengahkan masa, karena kamu melihat bahwa keputusanku sudah bulat. Yakni jika kamu tidak memberitahukan kepadaku mimpi itu, maka kamu akan dijatuhi satu hukuman yang sama. Kamu telah bersepakat untuk menyampaikan kata-kata dusta dan busuk supaya keadaan akan berubah. Oleh sebab itu, ceritakanlah kepadaku mimpi itu, maka aku akan tahu bahwa kamu dapat pula memberitahukan tafsirannya. Jawab orang kasdim itu kepada raja, Tidak ada seorang pun di bumi ini yang sanggup memenuhi permintaan Raja. Tidak pernah raja mana-mana pun yang besar dan berkuasa meminta yang demikian daripada ahli ilmu gaib, ahli mantera, atau orang kasdim manapun. Hal yang diminta raja itu terlalu sukar. Tidak ada yang dapat memberitahukannya kepada raja, kecuali Tuhan-Tuhan yang tidak tinggal dalam kalangan manusia. Apabila mendengar hal itu, raja menjadi gusar dan sangat murka. Lalu dia memberikan perintah untuk membinasakan semua orang bijak di Babel. Maka titah raja dikeluarkan agar orang bijak dibunuh, sehingga Daniel dan teman-temannya pun dicari untuk dibunuh. Pada waktu itu, Daniel menjawab dengan penuh arif dan hemat kepada Ariok, pemimpin pengawal raja, yang telah bersiap untuk membunuh orang bijak di Babel. Dia bertanya kepada Ariok, panglima raja itu, Mengapakah titah yang dikeluarkan raja begitu keras? Lalu Ariok menjelaskan hal itu kepada Daniel. Maka Daniel pergi memohon kepada raja supaya dia diberi masa untuk memberitahukan tafsiran mimpi itu kepada raja. Setelah itu, Daniel pulang ke rumahnya dan menyampaikan hal itu kepada para temannya, yaitu Hanania, Misael, dan Azaria. Dia menyuruh mereka memohon rahmat daripada Allah semesta langit sehubungan dengan rahasia itu, supaya Daniel dan teman-temannya tidak turut dibinasakan dengan orang bijak yang lain di Babel. Kemudian rahasia itu diungkapkan kepada Daniel dalam penglihatan pada malam hari. Lalu Daniel memuji Allah semesta langit. Kata Daniel, Segala puji bagi nama Allah selama-lamanya, kerana hikmah dan kekuatan miliknya. Dia mengubah waktu dan musim. Dia memecat dan melantik raja-raja. Dia mengurniakan hikmah kepada orang bijak dan pengetahuan kepada orang yang memiliki pengertian. Dia menyingkapkan hal-hal yang dalam dan tersembunyi. Dia mengetahui apa yang ada di dalam gelap, dan cahaya menetap dalamnya. Ya Allah nenek moyangku,
Aku mengucap syukur dan memuji Engkau, kerana Engkau mengurniakan kepadaku kebijaksanaan dan kekuatan. Sekarang ini Engkau telah memberitahukan kepadaku apa yang kami mohonkan daripadamu, kerana Engkau telah menyatakan kepada kami perihal raja. Oleh sebab itu, Daniel pergi menemui Aryok, yang telah dilantik oleh raja untuk membinasakan orang bijak di Babel. Dia pergi dan berkata demikian kepadanya. Jangan binasakan orang bijak di Babel. Bawalah hamba menghadap raja. Hamba akan memberitahukan tafsiran mimpi itu kepada raja. Maka Aryok segera membawa Daniel untuk menghadap raja. Dia berkata demikian kepada raja. Hamba telah menemukan salah seorang buangan daripada Bani Yehuda yang dapat memberitahukan tafsiran mimpi itu kepada raja. Tanya raja kepada Daniel, yang juga dinamai Beltsazar. Sanggupkah engkau memberitahukan kepadaku mimpi yang telah kulihat itu dengan tafsirannya? Jawab Daniel kepada raja. Rahasia yang ditanyakan raja tidak dapat diberitahukan kepada raja oleh orang bijak, ahli mantera, ahli ilmu gaib, dan juru faal. Akan tetapi, di syurga ada Allah yang sanggup menyingkapkan rahasia. Dia telah memberitahukan kepada Raja Nebukadnezar apa yang akan terjadi pada hari-hari yang akan datang. Inilah mimpi Tuanku dan penglihatan yang didapati Tuanku sewaktu Tuanku berbaring di peraduan. Ketika Tuanku Raja berbaring di peraduan, timbullah fikiran Tuanku tentang apa yang akan terjadi pada hari-hari yang akan datang. Lalu Dia yang sanggup menyingkapkan rahasia memberitahukan kepada Tuanku apa yang akan terjadi. Bagi hamba, rahasia itu telah diungkapkan kepada hamba, bukan kerana hamba mempunyai kebijaksanaan lebih daripada semua orang yang hidup, melainkan demi Tuanku Rajalah tafsiran mimpi itu diberitahukan, supaya Tuanku dapat memahami fikiran dalam hati Tuanku. Tuanku Raja, dalam penglihatan Tuanku, kelihatan sebuah patung yang amat besar. Patung yang berkilau-kilau secara luar biasa itu tegak di hadapan Tuanku, dan rupanya menakutkan. Kepala patung itu daripada emas mutu tinggi, dada dan lengannya daripada perak, perut dan pahanya daripada gangsa, betisnya daripada besi, kakinya separuh daripada besi dan separuh daripada tanah liat. Ketika Tuanku melihatnya, tiba-tiba ada sebuah batu terbelah, tetapi bukan oleh tangan manusia. Batu itu menimpa patung itu pada kedua-dua belah kakinya, yang daripada besi dan tanah liat, lalu memecahkannya. Setelah itu, besi, tanah liat, gangsa, perak, dan emas itu pecah bersama-sama dan menjadi seperti sekam di tempat pembantingan pada musim kemarau. Angin menerbangkan kesemuanya sehingga tidak ditemukan lagi bekas apa-apa pun daripadanya. Tetapi batu yang menimpa patung itu menjadi gunung besar yang memenuhi seluruh bumi. Inilah mimpi itu, dan sekarang kami hendak menyampaikan tafsirannya kepada raja. Tuanku Raja sememangnya Raja segala raja. Allah semesta langit telah mengurniakan kepada Tuanku kerajaan, kekuasaan, kekuatan, dan kemuliaan. Anak-anak manusia, binatang-binatang liar, dan burung-burung di udara, di mana-mana pun mereka tinggal, telah diserahkannya ke dalam tangan Tuanku. Dia membuat Tuanku berkuasa atas semuanya. Kepala daripada emas itu ialah Tuanku. Setelah Tuanku, akan muncul suatu kerajaan lain yang lebih lemah daripada kerajaan Tuanku. Lalu kerajaan lain daripada gangsa, yakni yang ketiga,
yang akan menguasai seluruh bumi. Kemudian akan ada kerajaan keempat yang kuat seperti besi, kerana besi memecahkan dan meremukkan segala sesuatu. Seperti besi yang menghancurkan segala sesuatu, kerajaan ini akan memecahkan dan menghancurkan semua yang lain. Sebagaimana tuanku lihat, kaki dan jari-jarinya separuh daripada tanah liat tukang periuk, dan separuh daripada besi. Demikianlah kerajaan itu akan terbahagi. Tetapi kekuatan besi akan tetap ada di dalamnya. Sebagaimana tuanku lihat, besi itu bercampur dengan tanah liat. Sebagaimana jari-jari kaki itu separuh daripada besi dan separuh daripada tanah liat, demikianlah kerajaan itu sebahagiannya kuat dan sebahagiannya rapuh. Sebagaimana tuanku lihat besi itu bercampur dengan tanah liat, demikianlah mereka akan bercampur dalam perkawinan. Tetapi tetap tidak dapat padu antara satu dengan yang lain, seperti besi tidak dapat bercampur dengan tanah liat. Pada zaman raja-raja itulah Allah semesta langit akan mendirikan sebuah kerajaan yang tidak akan binasa untuk selama-lamanya. Dan pemerintahannya tidak akan beralih kepada bangsa lain. Kerajaan itu akan memecahkan dan meniadakan semua kerajaan lainnya, tetapi kerajaan itu sendiri akan tegak untuk selama-lamanya. Sebagaimana tuanku lihat bahawa sebuah batu terbelah daripada gunung, tetapi bukan oleh tangan manusia, lalu memecahkan besi, gangsa, tanah liat, perak, dan emas itu. Demikianlah Allah yang maha besar telah memberitahukan kepada raja apa yang akan terjadi pada kemudian hari. Mimpi itu benar dan tafsirannya pun dapat dipercayai. Lalu Raja Nebukadnezar sujud memberi hormat kepada Daniel. Dia memberikan perintah supaya persembahan dan wangi-wangian diberikan kepadanya. Kata raja kepada Daniel, Sesungguhnya Allahmu sememangnya Allah segala Allah, Tuhan segala raja, dan Dia menyingkap segala rahasia, kerana engkau telah sanggup menyingkapkan rahasia ini. Kemudian raja menjadikan Daniel orang besar dan mengurniakan kepadanya pemberian yang amat banyak. Dia menjadikan Daniel penguasa atas seluruh wilayah Babel dan ketua atas semua orang bijak di Babel. Daniel memohon kepada raja sehingga Sadrak, Mesak, dan Abednego dilantik menjadi pemerintah bagi pentadbiran di wilayah Babel. Sementara Daniel sendiri tinggal di istana raja. Daniel bab 3. Raja Nebukadnezar membuat sebuah patung emas setinggi 60 hasta dan selebar 6 hasta. Dia mendirikannya di dataran Dura di wilayah Babel. Kemudian Raja Nebukadnezar memanggil wakil raja, penguasa, pembesar, penasihat negara, bendahara, hakim, ahli hukum, dan semua pegawai wilayah untuk menghadiri perasmian patung yang telah didirikan Raja Nebukadnezar itu. Maka wakil raja, penguasa, pembesar, penasihat negara, bendahara, hakim, ahli hukum, dan semua pegawai wilayah berkumpul menghadiri perasmian patung yang telah didirikan Raja Nebukadnezar. Mereka berdiri di hadapan patung yang telah didirikan Nebukadnezar itu. Lalu seorang bentara berseru dengan suara nyaring, Kepadamu diperintahkan demikian, wahai orang daripada berbagai-bagai suku, bangsa dan bahasa. Sebaik sahaja kamu mendengar bunyi nafiri, seruling, kecapi, rebab, gambus, serunai, dan pelbagai jenis muzik, sujudlah menyembah patung emas yang telah didirikan oleh Raja Nebukadnezar. Sesiapa yang tidak mahu sujud menyembah, saat itu juga dia akan dicampakkan ke dalam dapur api yang menyala-nyala. Maka sebaik sahaja seluruh rakyat mendengar suara nafiri, seruling,
kecapi, rebab, gambus, dan pelbagai jenis musik, maka orang daripada segala suku, bangsa, dan bahasa sujud menyembah patung emas yang telah didirikan oleh Raja Nebukadnezar. Pada waktu itu juga, datanglah beberapa orang Kasdim melontarkan tuduhan terhadap orang Yahudi. Mereka berkata kepada Raja Nebukadnezar, Dirgahayu Raja, Tuanku Raja telah mengeluarkan titah bahawa setiap orang yang mendengar bunyi nafiri, seruling, kecapi, rebab, gambus, serunai, dan pelbagai jenis musik harus sujud menyembah patung emas itu. Dan sesiapa yang tidak mahu sujud menyembahnya harus dicampakkan ke dalam dapur api yang menyala-nyala. Ada beberapa orang Yahudi yang telah tuanku lantik untuk mengurus hal ehwal wilayah Babel, yaitu Sadrak, Mesak, dan Abednego. Mereka itu tidak mengendahkan tuanku Raja. Mereka tidak mahu menyembah para tuhan tuanku dan tidak mahu menyembah patung emas yang telah tuanku dirikan itu. maka dengan amat murka sekali, Nebukadnezar memerintahkan supaya Sadrak, Mesak, dan Abednego dibawa untuk menghadapnya. Lalu dibawalah mereka itu untuk menghadap raja. Nebukadnezar bertanya kepada mereka, Wahai Sadrak, Mesak, dan Abednego, benarkah kamu tidak mahu menyembah para tuhanku dan tidak mahu menyembah patung emas yang telah kudirikan itu? Sekarang, jika kamu sudah sedia, sebaik sahaja kamu mendengar bunyi nafiri, seruling, kecapi, rebab, gambus, serunai, dan pelbagai jenis musik, sujudlah menyembah patung yang kubuat itu. Tetapi, jika kamu tidak mahu menyembahnya, saat itu juga kamu akan dicampakkan ke dalam dapur api yang menyala-nyala. Maka Tuhan manakah yang dapat melepaskan kamu daripada tanganku? Sadrak, Mesak, dan Abednego menjawab Raja Nebukadnezar, Tidak ada gunanya kami memberikan jawaban kepada tuanku dalam hal ini. Kalau harus demikian, maka Allah yang kami sembah sanggup melepaskan kami dari dapur api yang menyala-nyala itu, dan Dia akan melepaskan kami daripada tangan tuanku Raja. Tetapi kalaupun tidak, harap tuanku Raja maklum bahawa kami tidak mahu menyembah Tuhan-Tuhan tuanku dan tidak mahu menyembah patung emas yang tuanku dirikan itu. Maka meluap-luaplah murka Nebukadnezar, sehingga air mukanya berubah terhadap Sadrak, Mesak, dan Abednego. Dia memerintah supaya menyalakan dapur api itu 7 kali lebih panas daripada biasanya. Lalu dia memerintah beberapa orang yang sangat kuat daripada tenteranya untuk mengikat Sadrak, Mesak, dan Abednego, supaya mereka dicampakkan ke dalam dapur api yang menyala-nyala itu. Kemudian ketiga-tiga orang yang masih memakai jubah, celana, serban, dan pakaian lainnya itu diikat, lalu dicampakkan ke dalam dapur api yang menyala-nyala. Kerana perintah raja itu keras, dan dapur api itu dipanaskan secara luar biasa, maka mereka yang mengangkat Sadrak, Mesak, dan Abednego itu mati oleh bahang api yang bernyala itu. Manakala ketiga-tiga orang itu, yakni Sadrak, Mesak, dan Abednego, jatuh dengan terikat ke dalam dapur api yang menyala-nyala itu. Kemudian terperanjatlah Raja Nebukadnezar, lalu bangun dengan segera. Tanyanya kepada para menterinya, Bukankah 3 orang yang kita campakkan dengan terikat ke dalam api itu? jawab mereka kepada raja. Benar, ya Raja. Kata raja, Tetapi kulihat 4 orang berjalan-jalan dengan bebas di tengah-tengah api itu tanpa sebarang luka. Dan rupa orang yang keempat itu seperti anak Tuhan. Setelah itu, Nebukadnezar mendekati pintu dapur api yang menyala-nyala itu. Dia berkata, Sadrak, Mesak, dan Abednego, hamba-hamba Allah yang maha tinggi,
keluarlah dan datanglah kemari. Lalu keluarlah Sadrak, Mesak, dan Abednego dari tengah-tengah api itu. Sementara para wakil raja, para penguasa, para pembesar, dan para menteri raja datang berkumpul. Mereka melihat bahwa tubuh ketiga-tiga orang itu tidak terkesan langsung oleh api. Rambut di kepala mereka tidak hangus, jubah mereka tidak berubah, dan bau terbakar pun tidak ada pada mereka. Kata Nebukadnezar, Segala puji bagi Allah yang disembah Sadrak, Mesak, dan Abednego. Dia telah mengutus malaikatnya untuk melepaskan hamba-hambanya yang percaya kepadanya sehingga berani melanggar perintah raja. Mereka rela menyerahkan tubuh mereka kerana tidak mau beribadat atau menyembah Tuhan mana-mana pun selain Allah mereka. Oleh sebab itu, aku mengeluarkan titah, orang daripada suku, bangsa, dan bahasa mana-mana pun yang berani mengatakan sesuatu yang salah terhadap Allah yang disembah Sadrak, Mesak, dan Abednego akan dikerat-kerat dan rumahnya akan dijadikan timbunan puing kerana tidak ada Tuhan lain yang dapat menyelamatkan dengan cara demikian. kemudian raja menaikkan kedudukan Sadrak, Mesak, dan Abednego di wilayah Babel. Daniel bab 4. Daripada Raja Nebukadnezar kepada orang daripada semua suku, bangsa, dan bahasa yang berada di seluruh bumi. Semoga kesejahteraanmu berlipat ganda. Aku berkenan menceritakan tanda-tanda dan pelbagai keajaiban yang telah dilakukan Allah yang maha tinggi bagiku. Betapa besarnya tanda-tandanya, betapa hebatnya segala keajaibannya. Kerajaannya ialah kerajaan yang kekal, kekuasaannya tetap turun-temurun. Aku, Nebukadnezar, hidup tenang dalam rumahku dan makmur dalam istanaku. Aku mendapat mimpi yang membuat aku takut. Sewaktu aku berbaring di peraduan, hayalan dan penglihatan yang kudapat membuat aku resah. Oleh sebab itu, aku mengeluarkan titah agar semua bijak pandai di Babel hendaklah dibawa menghadap aku supaya mereka memberitahukan kepadaku tafsiran mimpi itu. Maka datanglah para ahli ilmu gaib, para ahli mantra, orang kasdim, dan para juru faal. Aku menceritakan mimpi itu kepada mereka, tetapi mereka tidak dapat memberitahukan tafsirannya kepadaku. Akhirnya Daniel datang menghadap aku. Dia ini dinamai Belsazar menurut nama Tuhanku, dan roh Tuhan yang suci ada padanya. Aku menceritakan kepadanya mimpi itu demikian. Hai Belsazar, ketua para ahli ilmu gaib, aku tahu bahwa roh Tuhan yang suci ada padamu dan tidak ada rahasia apa-apa pun yang sukar bagimu. Ceritakanlah kepadaku penglihatan yang kudapat dalam mimpiku dengan tafsirannya. Inilah penglihatan yang kudapat sewaktu aku berbaring di peraduanku. Aku melihat ada sebatang pokok yang sangat tinggi di tengah-tengah bumi. Pokok itu bertambah besar dan kuat, puncaknya mencapai langit dan kelihatan sampai ke hujung seluruh bumi. Daunnya indah, buahnya banyak, dan padanya ada makanan bagi segala makhluk. Binatang liar bernaung di bawahnya, burung-burung di udara tinggal di cabang-cabangnya, dan segala makhluk mendapat makanan daripadanya. Dalam penglihatan yang kudapat sewaktu aku berbaring di peraduanku itu, tampaklah seorang malaikat pengawal, seorang yang suci, turun dari langit. Dia berseru dengan suara nyaring dan berkata demikian,
Tebanglah pokok itu dan potonglah cabang-cabangnya. Gugurkanlah daunnya dan hamburkanlah buahnya. Biarlah binatang-binatang lari dari bawah naungannya dan burung-burung dari cabang-cabangnya. Namun demikian, biarkanlah tunggul dan akarnya di tanah, terikat dengan besi dan gangsa di atas rumput muda di padang. Biarlah embun dari langit membasahinya, dan biarlah ia mendapat bahagian bersama-sama binatang di antara tumbuh-tumbuhan di bumi. Biarlah akal manusianya diubah, dan akal binatang diberikan kepadanya sampai 7 tempo masa berlalu baginya. Keputusan itu menurut ketetapan para malaikat pengawal, tuntutan itu menurut perintah para malaikat suci, supaya orang yang hidup tahu bahwa Yang Maha Tinggi berkuasa atas kerajaan manusia, dan Dia mengurniakannya kepada sesiapa sahaja yang dikehendakinya. Dia meninggikan orang yang paling rendah sekalipun untuk memerintah kerajaan itu. Aku, Raja Nebukadnezar, telah mendapat mimpi itu. Sekarang engkau, Beltsazar, katakanlah tafsirannya, karena semua bijak pandai dalam kerajaanku tidak sanggup memberitahukan tafsirannya kepadaku. Tetapi engkau ini sanggup, karena Roh Tuhan yang suci ada padamu. Setelah itu, Daniel yang juga dinamai Beltsazar tertegun buat seketika, dan segala pikirannya membuatnya resah. Kata raja, Beltsazar, janganlah resah karena mimpi itu dan tafsirannya. jawab Beltsazar, Ya tuanku, biarlah mimpi itu terjadi ke atas orang yang membenci tuanku, dan tafsirannya ke atas musuh-musuh tuanku. Pokok yang tuanku lihat itu, pokok yang bertambah besar dan kuat, sehingga puncaknya mencapai langit, dan kelihatan sampai ke seluruh bumi. Daunnya indah, buahnya banyak, dan padanya ada makanan bagi segala makhluk. Binatang liar tinggal di bawahnya, dan burung-burung bersarang di cabang-cabangnya. Pokok itu ialah tuanku raja sendiri. Tuanku semakin besar dan semakin kuat. Keagungan tuanku bertambah-tambah hingga mencapai langit, dan kekuasaan tuanku sampai ke hujung bumi. Seterusnya fasal tuanku melihat seorang malaikat pengawal, seorang yang suci, turun dari langit dan berkata, Tebanglah pokok itu, dan binasakanlah dia. Namun demikian, biarkanlah tunggul dan akarnya di tanah, terikat dengan besi dan gangsa, di atas rumput muda di padang. Biarlah embun dari langit membasahinya, dan biarlah dia mendapat bahagian bersama dengan binatang liar sampai 7 tempo masa berlalu baginya. Inilah tafsirannya, ya Raja, dan inilah yang dititahkan Yang Maha Tinggi terhadap tuanku Raja. Tuanku akan diusir daripada masyarakat manusia, sehingga tuanku tinggal bersama-sama binatang liar. Tuanku akan diberi makan rumput seperti lembu, dan akan dibasahi embun dari langit. 7 tempo masa akan berlalu bagi tuanku, sampai tuanku mengakui bahawa Yang Maha Tinggi berkuasa atas kerajaan manusia, dan Dia mengurniakannya kepada sesiapa sahaja yang dikehendakinya. Sebagaimana ada perintah untuk membiarkan tunggul dan akar pokok itu, demikianlah kerajaan tuanku akan tetap pula pada tuanku, apabila tuanku mengakui bahawa yang berkuasa secara mutlak ialah kerajaan syurga. Oleh sebab itu, ya Raja, kiranya nasihat hamba berkenan kepada tuanku. Tinggalkanlah dosa-dosa tuanku dengan melakukan apa yang benar. Begitu juga, hapuskanlah segala kejahatan tuanku.
dengan berbelas kasihan kepada fakir miskin. Dengan demikian akan berlanjutanlah ketentraman Tuanku. Segala hal itu terjadi kepada Raja Nebukadnezar. Pada akhir 12 bulan, ketika dia sedang berjalan-jalan di atas istana kerajaan Babel, berkatalah raja, Bukankah ini Babel yang besar itu, yang kubangunkan menjadi istana kerajaan dengan kekuatan kuasaku dan demi kemuliaan kebesaranku. Sewaktu kata-kata itu diucapkan raja, terdengarlah suara dari langit mengatakan, Bagimulah firman ini, wahai Raja Nebukadnezar. Kerajaan ini dialihkan daripadamu. Engkau akan diusir daripada masyarakat manusia, sehingga engkau akan tinggal bersama-sama binatang liar. Engkau akan diberi makan rumput seperti lembu. 7 tempo masa akan berlalu bagimu, sehingga engkau mengakui bahwa Yang Maha Tinggi berkuasa atas kerajaan manusia, dan Dia mengurniakannya kepada sesiapa sahaja yang dikehendakinya. Pada saat itu juga, berlakulah firman itu atas Nebukadnezar. Dia diusir daripada masyarakat manusia dan makan rumput seperti lembu. Tubuhnya basah oleh embun dari langit sampai rambutnya, tumbuh seperti bulu burung Raja Wali, dan kukunya seperti kuku burung. Pada akhir tempo masa itu, aku, Nebukadnezar, menengadah ke langit dan pikiranku kembali kepadaku. Aku memuji Yang Maha Tinggi. Aku menyanjung dan membesarkan Dia yang hidup selama-lamanya, kerana kekuasaannya sememangnya kekuasaan yang kekal dan kerajaannya tetap turun-temurun. Semua penghuni bumi dianggap seperti tidak bererti. Dia bertindak menurut kehendaknya terhadap para penguasa langit dan penghuni bumi. Tidak ada yang dapat menahan tangannya atau berkata kepadanya, "Apakah yang telah engkau lakukan?" Pada waktu itu, pikiranku waras kembali. Kebesaranku dan kegemilanganku dikembalikan kepadaku demi kemuliaan kerajaanku. Para menteriku dan para pembesarku menjemput aku, dan aku dimantapkan kembali dalam kerajaanku, dan keagungan yang luar biasa ditambahkan kepadaku. Sekarang aku, Nebukadnezar, memuji, meninggikan, dan membesarkan Raja Surga atas sebab segala perbuatannya benar belaka dan jalan-jalannya adil. Dia sanggup merendahkan orang yang hidup dalam keangkuhan. Daniel bab 5. Raja Belshazzar mengadakan jamuan besar bagi 1.000 orang pembesarnya, dan dia meminum-minum air anggur di hadapan 1.000 orang itu. Sambil mengecap air anggur itu, Belshazzar menitahkan supaya orang membawa ke hadapannya wadah-wadah emas dan perak yang telah diangkut oleh Nebukadnezar, leluhurnya, dari bait suci di Yerusalem, supaya para pembesarnya, istri-istrinya, dan gundik-gundiknya dapat minum daripada wadah itu. Lalu dibawalah wadah-wadah emas yang telah diangkut dari bait suci, yakni rumah Allah di Yerusalem. Lalu raja, para pembesarnya, para istri, dan para gundiknya minum daripada wadah itu. Mereka minum air anggur dan memuji Tuhan-Tuhan yang dibuat daripada emas, perak, gangsa, besi, kayu, dan batu. Pada saat itu juga, muncullah jari-jari tangan manusia, menulis pada kapur dinding istana raja, di hadapan kaki pelita. Raja melihat belakang tangan yang sedang menulis itu. Maka pucatlah wajah raja, dan fikirannya membuat dia amat gusar. Lemah longlai sendi-sendi pinggangnya, dan lututnya saling berhantukan. Raja berseru dengan suara nyaring supaya para ahli mantera, orang Kasdim, dan para juru faal dibawa menghadap.
Kata raja kepada orang bijak di Babel itu, Sesiapapun yang dapat membaca tulisan ini dan memberitahukan tafsirannya kepadaku, kepadanya akan dipakaikan pakaian ungu dan lehernya akan dikalungkan rantai emas. Dia akan menjadi pemerintah yang ketiga dalam kerajaan ini. maka datanglah semua bijak pandai bawahan raja. Tetapi mereka tidak sanggup membaca tulisan itu atau memberitahukan tafsirannya kepada raja. Pada waktu itu, Raja Belshazzar menjadi sangat resah dan wajahnya pucat. Para pembesarnya pun kebingungan. Mendengar perkataan raja dan para pembesarnya, datanglah permaisuri ke tempat perjamuan. Kata permaisuri, Dirgahayu Raja, janganlah tuanku resah oleh pikiran tuanku, dan janganlah wajah tuanku pucat. Dalam kerajaan tuanku ada seorang yang memiliki roh Tuhan yang suci. Pada zaman leluhur tuanku telah didapati bahwa orang itu mempunyai wawasan, akal budi, dan kebijaksanaan seperti kebijaksanaan Tuhan. Raja Nebukadnezar, leluhur tuanku, ya, leluhur tuanku, sang raja itu, menjadikan dia ketua para ahli ilmu gaib, para ahli mantera, orang Kasdim, dan para juru faal. Memang pada orang itu didapati roh yang luar biasa, pengetahuan dan akal budi untuk mentafsirkan mimpi, memecahkan teka-teki, dan menghuraikan persoalan yang sulit. Dialah Daniel yang diberi nama Belshazzar oleh sang raja. Sekarang, biarlah Daniel dipanggil, maka dia akan memberitahukan tafsiran tulisan itu. maka Daniel dibawa menghadap raja. Kata raja kepada Daniel, Engkaukah Daniel, salah seorang buangan daripada Bani Yehuda yang dibawa kemari oleh sang raja, leluhurku dari Yehuda? Aku mendengar tentang engkau, bahwa roh Tuhan ada padamu, dan juga kamu memiliki wawasan, akal budi, serta kebijaksanaan yang luar biasa. Saat ini orang bijak dan para ahli mantera telah dibawa menghadap aku supaya mereka membaca tulisan ini dan memberitahukan tafsirannya kepadaku. Tetapi mereka tidak sanggup memberitahukan tafsiran perkataan itu. Lalu aku mendengar tentang engkau, bahwa engkau sanggup memberikan tafsiran dan menghuraikan persoalan yang sulit. Sekarang, jika engkau sanggup membaca tulisan itu dan memberitahukan tafsirannya kepadaku, maka kepadamu akan dipakaikan pakaian ungu, dan lehermu akan dikalungkan rantai emas. Engkau akan menjadi pemerintah yang ketiga dalam kerajaan ini. lalu Daniel berkata kepada raja, Biarlah pemberian tuanku itu disimpan saja oleh tuanku. Biarlah hadiah tuanku itu dikurniakan saja kepada orang lain. Meskipun begitu, hamba akan membacakan tulisan itu bagi raja dan memberitahukan tafsirannya. Ya tuanku raja, Allah yang maha tinggi telah mengurniakan kerajaan, keagungan, kemuliaan, dan kebesaran kepada Nebukadnezar ayahanda tuanku. Kerana keagungan yang dikurniakan kepadanya, maka umat daripada segala suku, bangsa, dan bahasa gementar dan takut kepadanya. Dia membunuh sesiapa sahaja yang dikehendakinya dan membiarkan hidup sesiapa sahaja yang dikehendakinya. Dia meninggikan sesiapa yang dikehendakinya dan merendahkan sesiapa yang dikehendakinya. Tetapi ketika dia menjadi bongkak dan keras hati sehingga bertindak angkuh, dia diturunkan daripada takhta kerajaannya dan kemuliaannya diambil daripadanya. Dia dihalau daripada kalangan anak manusia, hatinya menjadi sama dengan hati binatang, dan dia tinggal bersama-sama keldai liar. Dia diberi makan rumput seperti lembu, dan tubuhnya basah oleh embun dari langit, sampai dia mengakui bahwa Allah yang maha tinggi berkuasa atas kerajaan manusia, dan dia mengangkat sesiapa sahaja yang dikehendakinya untuk memerintah kerajaan itu. Namun begitu,
tuanku, anaknya Belshazzar, keturunannya masih tidak merendahkan hati. Sungguh pun tuanku mengetahui semua hal itu. Sebaliknya, tuanku meninggikan diri terhadap Tuhan semesta langit dan menyuruh membawa wadah-wadah dari baitnya kepada tuanku. Lalu tuanku, para pembesar tuanku, para istri dan para gundik tuanku minum air anggur daripada wadah itu. Tuanku memuji Tuhan-Tuhan yang dibuat daripada perak, emas, gangsa, besi, kayu, dan batu, yang tidak dapat melihat, mendengar, atau mengetahui sesuatu. Tetapi Allah yang memegang nafas tuanku dan segala jalan hidup tuanku, tidak tuanku besarkan. Kemudian dia mengirim tapak tangan itu dari hadiratnya, dan tertulislah suratan ini. Inilah suratan yang tertulis itu, Mene, Mene, Tekel, dan Parsin. Inilah tafsiran perkataan itu. Mene, Allah telah menghitung tempo pemerintahan tuanku dan mengakhirinya. Tekel, tuanku telah ditimbang dengan neraca dan didapati kurang berat. Peres, kerajaan tuanku telah dibahagi-bahagikan dan diserahkan kepada orang Media dan orang Parsi. Setelah itu, Belshazzar memberikan perintah supaya pakaian ungu dipakaikan kepada Daniel. Rantai emas dikalungkan pada lehernya dan dinobatkan sebagai pemerintah yang ketiga dalam kerajaan itu. Pada malam itu juga Belshazzar, raja orang Kasdim, dibunuh. Lalu Darius, orang Media, mengambil alih kerajaan itu ketika berumur kira-kira 62 tahun. Daniel bab 6. Darius berkenan melantik 120 orang wakil raja atas kerajaan itu. Mereka ditugaskan untuk memerintah di seluruh kerajaan. Di atas mereka ada 3 orang penyelia dan seorang daripada mereka ialah Daniel. Kepada 3 orang penyelia itulah para wakil raja bertanggung jawab supaya raja tidak mendapat sebarang kerugian. Terbukti betapa Daniel lebih menonjol daripada 2 orang lagi penyelia itu dan juga para wakil raja. Kerana padanya ada roh yang luar biasa hinggakan raja berancangan mengangkat dia untuk memerintah seluruh kerajaannya. Akibatnya, para penyelia lain itu serta para wakil raja berusaha mencari alasan untuk menjatuhkan Daniel dalam hal pemerintahan. Akan tetapi, mereka tidak dapat sesuatu alasan atau kesalahan sedemikian lantaran kesetiaan Daniel. Bahkan, tidak didapati sesuatu kesilapan atau kesalahan padanya. Lantas lelaki-lelaki ini memutuskan, Kita tidak akan menemui apa-apa alasan untuk menjatuhkan Daniel ini, kecuali dalam hal hukum Allahnya. maka 2 orang penyelia dan para wakil raja itu datang bersama-sama menghadap raja dan berkata demikian, Semoga Raja Darius hidup selama-lamanya. Semua penyelia kerajaan ini, para penguasa dan para wakil raja, para menteri dan para pembesar, telah bermuafakat untuk membuat suatu ketetapan kerajaan dan mengukuhkan suatu titah larangan. Siapapun yang memohonkan sesuatu dalam 30 hari ini kepada Tuhan atau manusia manapun selain Tuanku Raja, hendaklah dia dihumban ke dalam gua singa. Sekarang, ya Raja, tetapkanlah titah larangan itu dan tanda tanganilah surat itu, supaya tidak dapat diubah lagi, selaras dengan hukum yang berkuat kuasa atas orang Media dan orang Parsi yang tidak dapat dibatalkan. oleh sebab itu, Raja Darius menandatangani surat dan titah larangan itu. Apabila Daniel mengetahui bahwa surat itu telah ditandatangani, masuklah dia ke rumahnya. Dalam bilik atasnya terdapat jendela-jendela yang terbuka menghadap Yerusalem. 3 kali sehari dia bertelut, berdoa, dan mengucap syukur kepada Allahnya, seperti yang biasa dilakukannya selama ini. Kemudian lelaki-lelaki itu datang bersama-sama dan mendapati
Daniel sedang memanjatkan doa dan permohonan kepada Allahnya. Setelah itu, mereka menghadap raja dan berbicara kepadanya mengenai titah larangan raja. Bukankah tuanku telah menandatangani titah larangan supaya setiap orang yang memohonkan sesuatu dalam 30 hari ini kepada Tuhan atau manusia mana-mana pun selain tuanku raja harus dihumban ke dalam gua singa? Jawab raja, Hal itu benar selaras dengan hukum yang berkuat kuasa atas orang Media dan orang Parsi yang tidak dapat dibatalkan. Lalu mereka berkata kepada raja, Daniel, salah seorang buangan daripada Bani Yehuda, tidak mengendahkan tuanku raja atau titah larangan yang telah ditandatangani tuanku. 3 kali sehari ia memanjatkan doa. apabila raja mendengar hal itu, dia berasa sangat susah. Dia membulatkan hati untuk melepaskan Daniel. Sampai matahari terbenam, dia masih berupaya untuk menyelamatkannya. Kemudian lelaki-lelaki itu datang lagi bersama-sama kepada raja. Mereka berkata kepada raja, Ingatlah ya raja, bahwa menurut hukum orang Media dan orang Parsi, setiap titah larangan atau ketetapan yang dibuat raja tidak dapat diubah lagi. Maka raja memberikan perintah supaya Daniel dibawa dan dihumban ke dalam gua singa. Raja berkata kepada Daniel, Semoga Tuhan kamu yang selalu kamu sembah kelak melepaskan engkau. Lalu sebuah batu dibawa dan diletakkan di mulut gua itu. Raja memateraikan batu itu dengan cincin materainya dan dengan cincin para pembesarnya supaya tidak ada yang dapat mengubah keputusan dalam hal Daniel itu. Setelah itu, raja pulang ke istananya dan ia berpuasa pada malam itu. Para penghibur tidak dibawa masuk kepadanya dan ia tidak dapat tidur. Kemudian raja bangun pada waktu fajar menyingsing dan pergi dengan segera ke gua singa. Setelah sampai dekat gua itu, berserulah dia kepada Daniel dengan suara yang penuh kesayuan. Kata raja kepada Daniel, Daniel, hamba kepada Allah yang hidup. Apakah Allahmu yang selalu kau sembah itu sanggup melepaskan engkau daripada singa-singa itu? pada waktu itu Daniel berbicara kepada raja. Semoga raja hidup selama-lamanya. Allah yang hamba sembah telah mengutus malaikatnya untuk mengatupkan mulut singa-singa ini, sehingga tidak dapat menghancurkan hamba. Kerana hamba didapati tidak bersalah di hadapannya. Di hadapan tuanku raja, juga hamba tidak melakukan kejahatan. Maka raja menjadi sangat gembira dan memberikan perintah supaya Daniel ditarik keluar dari gua itu. Lalu Daniel ditarik keluar dari gua dan sesuatu luka pun tidak didapati padanya, kerana dia beriman kepada Allahnya. Kemudian raja memberikan perintah supaya lelaki-lelaki yang melontarkan tuduhan terhadap Daniel itu dicampakkan ke dalam gua singa beserta anak-anak dan istri mereka. Sebelum mereka sampai ke dasar gua, singa-singa sudah menerkam dan meremukkan segala tulang mereka. Setelah itu, Raja Darius mengirim surat kepada semua orang daripada segala suku, bangsa, dan bahasa yang tinggal di seluruh bumi. Semoga kesejahteraanmu berlipat ganda. Aku mengeluarkan titah supaya di seluruh wilayah kekuasaan kerajaanku, orang harus gentar dan takut kepada Allah yang disembah Daniel. Kerana dialah Allah yang hidup dan yang tetap selama-lamanya. Kerajaannya tidak akan binasa dan kekuasaannya sampai selamanya. Dia melepaskan dan menyelamatkan. Dia mengadakan tanda-tanda dan pelbagai keajaiban, baik di langit maupun di bumi. Dialah yang melepaskan Daniel daripada cengkaman singa-singa itu. Daniel ini berkedudukan tinggi pada masa pemerintahan Darius dan pada masa pemerintahan Kores, orang Parsi. Daniel bab 7. Pada tahun yang pertama,
dalam zaman pemerintahan Belshazzar, Raja Babel, Daniel mendapat mimpi dan penglihatan ketika dia berbaring di tempat tidurnya. Lalu dicatatkannya mimpi itu, dan inilah garis besarnya. Demikianlah kata Daniel. Tampaklah dalam penglihatanku pada malam hari keempat-empat angin dari langit menggelorakan laut yang besar. 4 ekor binatang besar naik dari dalam laut. Rupa yang satu berbeza daripada rupa yang lain. Rupa yang pertama seperti singa, tetapi mempunyai sayap burung Raja Wali. Aku memperhatikan terus sampai sayap-sayapnya tercabut, dan ia terangkat dari tanah, dan ditegakkan atas kedua-dua belah kakinya, seperti manusia, lalu kepadanya diberikan akal manusia. Kemudian tampak pula seekor binatang lain, yaitu yang kedua. Wajahnya seperti beruang, dan ia ditegakkan pada sisi badannya yang sebelah. Di dalam mulutnya, di antara gigi-giginya, ada 3 batang tulang rusuk, dan kepadanya dikatakan demikian, "Ayo, bangunlah, dan makanlah daging banyak-banyak." Setelah itu, aku terus memperhatikan, dan tampaklah seekor binatang lain, yang rupanya seperti harimau bintang. Pada belakangnya ada 4 sayap burung. Binatang itu berkepala 4, dan kepadanya diberikan kekuasaan. Setelah itu, aku terus memperhatikan dalam penglihatan pada malam hari itu. Tampaklah binatang keempat yang menakutkan, dahsyat, dan amat kuat. Ada 2 baris giginya yang besar dan daripada besi. Dia melahap dan meremukkan mangsa, lalu sisanya diinjak-injaknya dengan kaki. Dia berbeza daripada semua binatang yang terdahulu, dan dia ada 10 batang tanduk. Ketika aku berfikir tentang tanduk-tanduk itu, tampaklah sebatang tanduk lain yang kecil muncul di antara semuanya itu. Lalu 3 batang tanduk yang terdahulu tercabut di hadapannya. Tampaklah pada tanduk itu ada mata seperti mata manusia dan mulut yang bercakap besar. Sambil aku melihat gambaran itu, ditempatkan pula takhta-takhta, lantas bersemayamlah yang abadi. Pakaiannya putih seperti salji, dan rambut di kepalanya bersih seperti bulu domba. Arasinya merupakan api yang bernyala-nyala, dengan roda-rodanya daripada api yang berkobar. Sungai api mengalir, memancar dari hadapannya. Beribu-ribu orang mengabdikan diri kepadanya, dan berpuluh-puluh ribu orang siap sedia berkhidmat kepadanya. Bersidanglah medan pengadilan, dan dibukalah kitab-kitab. Aku terus memperhatikan pada waktu itu, kerana bunyi cakap besar yang diucapkan oleh tanduk itu. Aku terus memperhatikannya sehingga binatang itu dibunuh, dan bangkainya dibinasakan, lalu diserahkan kepada api yang menyala-nyala. Binatang-binatang yang lain pun dicabut kekuasaannya, tetapi dibenarkan hidup lama sedikit, sampai waktu dan masa tertentu. Aku terus memperhatikan dalam penglihatan pada malam hari itu. Tampaklah seorang seperti anak manusia, datang dengan awan-awan langit. Dia sampai kepada yang abadi dan dibawa ke hadiratnya. Lalu dikurniakan kepadanya kekuasaan, kemuliaan, dan kedaulatan, sehingga semua orang daripada segala suku, bangsa, dan bahasa beribadat kepadanya. Kekuasaannya ialah kekuasaan kekal, yang tidak akan lenyap, dan kerajaannya tidak akan binasa. Adapun aku Daniel, jiwaku risau dan cemas, manakala penglihatan dalam fikiranku itu meresahkan aku. Aku mendekati seorang daripada mereka yang berdiri di situ dan bertanya kepadanya tentang arti sebenarnya daripada semua hal itu. Dia menjawab aku dan memberitahukan kepadaku tafsiran hal-hal itu. 4 ekor binatang besar itu ialah 4 orang raja yang akan muncul di bumi. Namun demikian, orang suci milik yang maha tinggi akan mengambil alih kerajaan itu dan memegang kerajaan itu buat selama-lamanya. Ia sampai kekal selama-lamanya.
Kemudian aku ingin tahu tentang erti sebenarnya, tentang binatang keempat yang berbeza daripada semua binatang yang lain itu. Ia amat menakutkan, giginya daripada besi dan kukunya daripada gangsa. Dia melahap dan meremukkan mangsa, lalu sisanya diinjak-injaknya dengan kaki. Aku juga ingin tahu tentang 10 tanduk yang ada di kepalanya, dan tentang tanduk lain yang tumbuh kemudian, sehingga 3 tanduk jatuh di hadapannya. Tanduk ini mempunyai mata dan mempunyai mulut yang bercakap besar, rupanya lebih besar daripada tanduk-tanduk yang lain itu. Dalam aku terus memperhatikannya itu, tanduk ini bertempur melawan orang suci dan mengalahkan mereka, sehingga datang yang abadi, lantas memberikan keadilan kepada orang suci, milik yang maha tinggi. Maka tibalah waktunya bagi orang suci untuk memegang kerajaan itu. Maka berkatalah dia demikian, binatang yang keempat itu ialah kerajaan keempat yang akan ada di bumi. Kerajaan itu berbeza daripada segala kerajaan dan akan melahap seluruh bumi, menginjak-injaknya dan meremukkannya. 10 tanduk itu ialah 10 orang raja yang muncul daripada kerajaan itu. Setelah mereka akan muncul seorang raja lagi yang berbeza daripada yang terdahulu. Dia akan mengaibkan 3 orang raja itu. Dia akan berucap menentang yang maha tinggi dan menganiaya orang suci, serta berusaha untuk mengubah waktu dan hukum. Orang suci itu akan diserahkan ke dalam tangannya untuk 1 masa, 2 masa, dan separuh masa. Tetapi Dewan Pengadilan akan bersidang dan kuasa pemerintahannya akan dicabut, lantas punah dan binasa sampai selamanya. Maka pemerintahan, kekuasaan, dan keagungan segala kerajaan di bawah seluruh kolong langit akan diserahkan kepada umat suci, milik yang maha tinggi. Kerajaannya ialah kerajaan yang kekal. Segala penguasaan akan beribadat dan taat kepadanya. Sampailah di sini kata-kataku tentang hal itu. Aku, Daniel, menjadi sangat resah dengan fikiranku dan pucatlah wajahku. Namun demikian, hal itu kusimpan dalam hatiku. Daniel bab 8. Pada tahun ketiga, dalam zaman pemerintahan Raja Belshazzar, tampaklah kepadaku, Daniel, suatu penglihatan selepas penglihatan yang kulihat sebelumnya. Aku melihat dalam penglihatan itu bahawa ketika aku mengamati, aku berada di Puri Susan, yang terletak di wilayah Elam. Aku melihat juga dalam penglihatan itu bahawa aku berada di tepi sungai Ulai. Ketika aku menunjukkan pandang dan mengamati, tampaklah seekor domba jantan yang bertanduk 2 berdiri di tepi sungai itu. Kedua-dua tanduknya panjang, tetapi yang satu lebih panjang daripada yang lain. Tanduk yang lebih panjang itu tumbuh di belakang tanduk yang pendek. Aku melihat domba jantan itu menanduk ke arah barat, utara, dan selatan. Tiada haiwan yang dapat bertahan di hadapannya, dan tidak ada yang dapat melepaskan diri daripada kekuasaannya. Dia berbuat sesuka hati dan membesarkan diri. Sementara aku memikirkan hal itu, tiba-tiba datanglah seekor kambing jantan dari arah barat, melintasi seluruh permukaan bumi tanpa menyentuh tanah. Kambing jantan itu mempunyai sebatang tanduk yang tampak ketara sekali di antara matanya. Ia mendatangi domba jantan bertanduk 2 yang kulihat berdiri di tepi sungai itu, lalu berlari ke arahnya dengan amarah yang begitu marak sekali. Aku melihat ia mendekati domba jantan itu dan begitu marah kepadanya. Lalu dihentamnya domba jantan itu dan dipatahkan kedua-dua tanduknya. Tidak ada kuasa pada domba jantan itu untuk bertahan di hadapannya. Kambing itu menghempaskannya ke bumi dan menginjak-injaknya. Tidak ada yang dapat melepaskan domba jantan itu daripada kuasanya.
Kambing jantan itu terlalu membesarkan diri. Tetapi sesudah ia menjadi teramat kuat, tanduknya yang besar itu patah. Sebagai gantinya, tumbuhlah 4 batang tanduk yang menanjak ke arah 4 mata angin. Daripada salah satu tanduk itu, keluarlah sebatang tanduk kecil yang menjadi sangat besar ke arah selatan, ke arah timur, dan ke arah tanah yang mulia. Ia semakin besar sehingga mencapai benda-benda langit. Ia menjatuhkan ke bumi sebahagian daripada benda-benda langit itu, yakni daripada bintang-bintang, lalu menginjak-injaknya. Malah ia membesarkan diri terhadap penguasa benda-benda langit. Ia merampas korban sehari-hari daripadanya dan merobohkan tempat sucinya. Kerana pemberontakan, tentera diserahkan kepadanya bersama dengan korban sehari-hari. Kebenaran dicampakkannya ke bumi, dan apa-apapun yang dilakukannya berhasil. Kemudian, kudengar seorang suci berbicara, dan seorang suci lainnya berkata kepada orang yang berbicara tadi, Berapa lamakah tempo waktu penglihatan tentang korban sehari-hari, pemberontakan yang mendatangkan kebinasaan, tempat suci yang diserahkan, dan tentera yang diinjak-injak itu? Lalu dia berkata kepadaku, Sampai 2300 petang dan pagi, barulah tempat suci itu akan disucikan. sewaktu aku, Daniel, sedang melihat penglihatan itu dan berusaha memahaminya, tiba-tiba berdirilah di hadapanku sesuatu yang serupa manusia. Lalu di antara 2 tebing sungai Ulai itu, aku mendengar suara manusia yang berseru demikian, Hai Gabriel, jelaskanlah kepada orang ini erti penglihatan itu. Maka dia datang mendekati tempat aku berdiri. Kedatangannya membuat aku takut, lalu aku sujud memberi hormat. Katanya kepadaku, Fahamilah, wahai anak manusia, bahwa penglihatan itu adalah tentang akhir zaman. semasa dia berbicara denganku, aku jatuh pingsan dengan muka menelungkup ke tanah. Tetapi dia menyentuh aku dan membuat aku bangkit berdiri tegak. Dia berkata, Ketahuilah, aku akan memberitahukan kepadamu apa yang akan terjadi pada masa murka yang terakhir ini. Kerana hal itu berkaitan dengan akhir zaman yang sudah ditentukan. Domba jantan bertanduk 2 yang kau lihat itu ialah raja-raja Media dan Parsi. Kambing jantan yang berbulu panjang itu ialah raja Yunani. Tanduk besar di antara 2 matanya ialah raja yang pertama. Tanduk itu patah, dan 4 batang tanduk yang muncul menggantikannya ialah 4 kerajaan yang akan muncul daripada bangsa itu, tetapi tidak sekuat yang terdahulu. Menjelang penghujung pemerintahan kerajaan mereka, ketika kejahatan orang derhaka sudah memuncak, akan muncul seorang raja yang bermuka garang dan licik. Kuasanya akan menjadi besar, tetapi bukan oleh kekuatannya sendiri. Dia akan membuat kerosakan yang luar biasa dan berhasil dalam apa-apapun yang dilakukannya. Dia akan membinasakan orang kuat dan umat yang suci. Kerana kepandaiannya, tipu daya yang dilakukannya akan berhasil, dan dalam hatinya dia akan membesarkan diri. Dia membinasakan ramai orang, dan dia bangkit melawan penguasa segala penguasa. Tetapi dia akan dipatahkan bukan oleh tangan manusia. Penglihatan mengenai petang dan pagi yang telah disebutkan itu benar adanya. Tetapi engkau rahsiakanlah penglihatan itu, kerana hal itu berkaitan dengan masa yang masih jauh. Aku, Daniel, menjadi lemah dan sakit selama beberapa hari. Setelah itu, aku bangun semula dan melaksanakan urusan raja. Aku keheranan dengan penglihatan itu dan tidak dapat memahaminya. Daniel bab 9. Pada tahun yang pertama, dalam zaman pemerintahan Darius anak Ahasiweros, daripada keturunan orang Media,
yang telah dijadikan raja kerajaan orang Kasdim. Pada tahun yang pertama dalam zaman pemerintahannya itu, aku, Daniel, mengamati dalam kitab-kitab bahwa menurut firman Tuhan kepada Nabi Yeremia, jumlah tahun sebelum berakhirnya keruntuhan Yerusalem ialah 70 tahun. Lalu aku menumpukan hati kepada Tuhan Allah dengan berikhtiar dalam doa dan permohonan sambil berpuasa, serta mengenakan kain perkabungan dan abu. Aku berdoa kepada Tuhan, Allahku, dan mengakui segala dosa. Demikian. Ya Tuhan Allah, yang maha besar dan terlalu mengagumkan, yang berpegang teguh pada perjanjian dan kasih abadi terhadap orang yang mencintai Engkau, serta berpegang teguh pada segala perintah-Mu. Kami telah berdosa, bersalah, berbuat fasik, dan menderhaka. Kami telah menyimpang daripada perintah-perintah-Mu dan peraturan-peraturan-Mu. Kami tidak mendengar teguran hamba-hamba-Mu, para nabi, yang berbicara atas nama-Mu kepada raja-raja kami, para pembesar kami, nenek moyang kami, dan kepada seluruh rakyat negeri. Ya Tuhan, Engkaulah yang benar dan kamilah yang penuh rasa malu. Sebagaimana nyata pada hari ini, kami orang Yehuda, penduduk Yerusalem, dan semua orang Israel, baik mereka yang dekat maupun yang jauh, di segala negeri tempat Engkau menghalau mereka, kerana kemungkaran yang dilakukan oleh mereka terhadap Engkau. Ya Tuhan, kamilah yang penuh rasa malu, begitu juga para raja kami, para pembesar kami, dan nenek moyang kami, kerana kami telah berdosa terhadap Engkau. Pada Tuhan Allah kami ada rahmat dan pengampunan, walaupun kami telah menderhaka terhadapnya. Kami tidak mematuhi Tuhan Allah kami untuk hidup menurut hukum-hukum yang telah diberikannya kepada kami dengan perantaraan hamba-hambanya, para nabi. Semua orang Israel telah melanggar hukum-Mu dan menyimpang kerana tidak mematuhi-Mu. Oleh sebab itu kutuk dan sumpah yang tersurat dalam kitab suci Taurat yang disampaikan melalui Musa, hamba Allah itu, dicurahkan kepada kami, kerana kami telah berdosa terhadapnya. Dia telah melaksanakan firman yang disampaikannya terhadap kami, dan terhadap para hakim yang memerintah kami, dengan mendatangkan malapetaka besar terhadap kami. Di seluruh kolong langit belum pernah terjadi hal seperti yang telah terjadi di Yerusalem. Seperti tersurat dalam kitab suci Taurat yang disampaikan Allah melalui Musa. Segala malapetaka itu telah menimpa kami. Namun demikian, kami tidak memohon belas kasihan Tuhan, Allah kami, dengan bertaubat daripada segala kesalahan kami dan bertindak bijaksana dalam kebenaran-Mu. Oleh sebab itu, Tuhan bersiap sedia dengan malapetaka itu dan mendatangkannya terhadap kami. Kerana Tuhan, Allah kami, sememangnya benar dalam segala perbuatan yang dilakukannya, tetapi kami tidak mematuhinya. Sekarang, ya Tuhan, Allah kami, yang telah membawa umat-Mu keluar dari tanah Mesir, dengan tangan kuat dan yang menjadi masyhur, sebagaimana nyata hari ini, kami telah berdosa, kami telah berbuat fasik. Ya Tuhan, selaras dengan segala kebenaran-Mu, surutkanlah kiranya amarah dan murka-Mu dari kota-Mu Yerusalem, yakni gunung-Mu yang suci. Sungguh, kerana dosa-dosa kami dan kesalahan-kesalahan nenek moyang kami, Yerusalem dan umat-Mu menjadi bahan celaan bagi semua orang di sekeliling kami. Sekarang, ya Allah kami, dengarlah doa hamba-Mu dan permohonan-permohonannya. Demi Tuhan sendiri, biarlah hadirat-Mu menyinari tempat suci-Mu yang telah tandus ini. Ya Allahku, berilah perhatian dan dengarlah. Sudilah memandang dan lihatlah kebinasaan kami,
serta kota yang disebut dengan namamu. Kami menyampaikan kesemua permohonan ini ke hadirat-Mu, bukan berasaskan kebenaran kami, melainkan berasaskan rahmat-Mu yang besar. Ya Tuhan, dengarlah. Ya Tuhan, ampunilah. Ya Tuhan, perhatikanlah dan bertindaklah demi namamu, ya Allahku. Jangan bertangguh, kerana kotamu dan umatmu disebut dengan namamu. Sewaktu aku berbicara dan berdoa, mengaku dosaku dan dosa bangsaku Israel, dan menyampaikan permohonanku ke hadirat Tuhan, Allahku, bagi gunung suci Allahku. Sewaktu aku berbicara dalam doa itu, Gabriel yang kulihat dalam penglihatan yang terdahulu itu, terbang dengan cepat mendatangi aku kira-kira pada waktu persembahan petang. Dia mengajarku serta berbicara dengan aku. Katanya, Daniel, sekarang aku datang untuk memberikan kepadamu akal budi dan pengertian. Ketika engkau mulai menyampaikan permohonanmu, keluarlah suatu firman. Aku datang untuk memberitahukan isinya kepadamu, kerana engkau ini seorang yang sangat dikasihi. Jadi, perhatikanlah firman itu dan fahamilah penglihatan itu. Tempoh masa 70 minggu telah ditentukan atas bangsamu dan atas kota sucimu untuk mengakhiri pelanggaran, untuk menghentikan dosa, untuk melakukan pendamaian atas kesalahan, untuk mendatangkan perbenaran yang kekal, untuk memenuhi penglihatan dan nubuat, dan untuk mentakdiskan yang maha suci. Oleh sebab itu, ketahuilah dan fahamilah, sejak keluarnya perintah untuk memulihkan dan membangunkan kembali Yerusalem sampai datangnya orang yang dilantik, yakni seorang raja, akan ada tempoh masa 7 minggu. Kemudian, selama 62 minggu, kota itu akan dibangunkan semula dengan tempat-tempat umum dan parit-paritnya, tetapi masa itu penuh kesusahan. Selepas tempoh selama 62 minggu itu, orang yang dilantik itu akan dilenyapkan dan tidak akan memiliki apa-apa. Kota dan tempat suci itu akan dimusnahkan oleh rakyat daripada seorang raja yang akan datang. Masa itu akan diakhiri dengan air bah, dan sampai akhir zaman akan ada peperangan. Kebinasaan sudah ditentukan. Raja itu akan mengukuhkan perjanjian dengan ramai orang selama 1 minggu. Pada pertengahan minggu itu, dia akan menghentikan korban sembelihan dan persembahan bahan makanan. Si pembinasa akan datang di atas sayap kekejian, sampai kesudahan yang telah ditentukan dicurahkan ke atas si pembinasa itu. Daniel bab 10. Pada tahun ketiga, dalam zaman pemerintahan Kores, Raja Parsi, suatu hal dinyatakan kepada Daniel yang diberi nama Belsazar. Hal itu benar dan mengenai suatu peperangan yang besar. Dia memahami hal itu dan mendapat pengertiannya melalui penglihatan. Pada waktu itu, aku, Daniel, sedang berkabung selama 3 minggu penuh. Makanan yang sedap tidak kumakan. Daging dan air anggur tidak masuk ke dalam mulutku. Dan aku tidak memakai minyak wangi sama sekali sampai genap 3 minggu penuh. Pada hari yang ke-24 dalam bulan yang pertama, aku berada di tepi sungai besar, yaitu sungai Tigris. Ketika aku mengangkat mukaku, aku terlihat seorang yang berpakaian kain linen dan berikat pinggang emas dari Ufas. Tubuhnya seperti permata topas, mukanya serupa kilat, matanya seperti obor menyala, lengan dan kakinya serupa gangsa yang digosok, dan bunyi kata-katanya seperti bunyi keramaian orang. Hanya aku, Daniel, yang melihat penglihatan itu.
Orang yang ada bersamaku tidak melihat penglihatan itu, tetapi kegentaran yang besar melanda mereka sehingga mereka lari menyembunyikan diri. Aku tertinggal seorang diri dan melihat penglihatan yang besar itu. Tidak ada lagi kekuatan tersisa padaku. Air mukaku berubah menjadi sangat pucat. Tidak ada lagi kekuatan padaku. Lalu aku mendengar bunyi kata-katanya. Ketika aku mendengar bunyi kata-katanya itu, aku jatuh pingsan dengan muka tertelungkup ke tanah. Tetapi ada suatu tangan menyentuh aku dan membuat aku gemetar pada lutut dan telapak tanganku. Katanya kepadaku, Hai Daniel, orang yang sangat dikasihi, perhatikanlah kata-kata yang kusampaikan kepadamu, dan berdirilah tegak, karena sekarang aku diutus kepadamu. setelah ia menyampaikan kata-kata itu kepadaku, berdirilah aku dengan gemetar. Katanya lagi kepadaku, Jangan takut Daniel, karena sejak hari pertama engkau menetapkan hati untuk mendapat pengertian dan merendahkan diri di hadapan Allahmu. Permintaanmu telah didengar. Aku ini datang karena permintaanmu itu. Penguasa kerajaan Parsi muncul menentang aku selama 21 hari. Tetapi Mikhail, salah seorang malaikat penjaga yang terutama, datang menolong aku, karena aku tertahan di sana dengan raja-raja Parsi. Aku datang untuk menjelaskan kepadamu apa yang akan kelak terjadi kepada bangsamu, karena penglihatan ini berkenaan hari-hari pada masa depan. setelah dia menyampaikan hal-hal itu kepadaku, aku menundukkan muka memandang tanah dan menjadi keluh. Tiba-tiba sesuatu yang serupa anak-anak manusia menyentuh bibirku. Aku membuka mulut dan mulai berbicara. Kataku kepada orang yang berdiri di hadapanku itu, Ya Tuanku, kerana penglihatan itu, rasa perih menimpaku, dan tidak ada lagi kekuatan padaku. Bagaimana hamba Tuanku ini dapat berbicara dengan Tuanku? Sekarang ini tidak ada lagi kekuatan padaku, dan nafas pun tidak tersisa padaku. Sekali lagi dia yang serupa manusia itu menyentuh aku dan menguatkan aku. Katanya, Jangan takut, wahai orang yang sangat dikasihi. Sejahteralah engkau. Jadilah kuat. Ya, jadilah kuat. ketika dia berbicara denganku, aku menjadi kuat, lalu kataku, Berbicaralah Tuanku, kerana Tuan telah menguatkan hamba. Katanya, Tahukah engkau mengapa aku datang kepadamu? Sebentar lagi, aku akan kembali berperang melawan malaikat penjaga Parsi. Setelah aku pergi, ketahuilah, malaikat penjaga Yunani akan datang. Tetapi aku akan memberitahukan apa yang tersurat dalam kitab kebenaran. Tidak ada sesiapa pun yang membantu aku melawan mereka, selain Mikhail, malaikat penjagamu. Daniel bab 11. Seterusnya pada tahun pertama dalam pemerintahan Darius, orang Media itu, aku telah bangkit untuk menguatkan dan melindungi dia. Sekarang aku akan memberitahukan kebenaran kepadamu. Ketahuilah, 3 orang raja lagi akan muncul di Parsi, dan yang keempat akan mendapat kekayaan besar melebihi mereka semua. Setelah dia menjadi kuat kerana kekayaannya, dia akan mengerahkan semua orang untuk melawan kerajaan Yunani. Kemudian akan muncul seorang raja yang perkasa. Dia akan memerintah dengan kuasa yang besar dan berbuat sesuka hati. Tidak lama selepas kemunculannya, kerajaannya akan terpecah dan terbahagi menurut 4 arah mata angin. Tetapi kerajaan itu tidak akan menjadi milik keturunannya dan tidak akan berkuasa sebagaimana dia berkuasa, kerana kerajaannya akan dicabut dan diberikan kepada orang lain selain keturunannya itu. Kemudian raja negeri selatan akan menjadi kuat,
tetapi seorang daripada pembesarnya akan menjadi lebih kuat daripadanya. Orang itu akan memerintah kerajaannya sendiri dengan kuasa yang besar. Setelah beberapa tahun berlalu, kedua-duanya akan bersekutu. Puteri Raja Negeri Selatan akan datang menemui Raja Negeri Utara untuk membuat persetujuan. Tetapi putri itu tidak akan dapat mempertahankan kekuasaannya, dan sang raja dengan kekuasaannya pun tidak akan bertahan. Pada waktu itu, sang putri akan diserahkan bersama dengan orang yang menghantarnya, ayahnya, dan orang yang menyokongnya. Tetapi suatu tunas daripada akar puteri itu akan muncul menggantikan kedudukan sang raja. Dia akan maju menyerang pasukan Raja Negeri Utara dan memasuki bentengnya. Dia akan bergerak menentang mereka dan akan berkuasa. Bahkan dewa-dewa mereka, patung-patung tuangan mereka, serta barang-barang mereka yang indah, yaitu yang dibuat daripada perak dan emas, akan dibawanya sebagai jarahan ke Mesir. Dia akan berhenti menyerang Raja Negeri Utara selama beberapa tahun. Raja Negeri Utara akan memasuki kerajaan Raja Negeri Selatan, tetapi kemudian kembali ke tanahnya sendiri. Anak-anaknya akan bergerak untuk berperang dan mengerahkan pasukan tentera besar yang akan menyerbu, melanda, dan menerobos. Mereka akan kembali menyemarakkan api peperangan sampai ke benteng lawan. Lalu marahlah Raja Negeri Selatan, lalu keluar berperang melawan pasukan perang Raja Negeri Utara yang telah mengerahkan pasukan yang besar. Akan tetapi, pasukan itu akan diserahkan ke dalam tangan Raja Negeri Selatan. Penyingkiran pasukan lawannya itu membuatnya menjadi angkuh. Dia akan menewaskan puluhan ribu orang, tetapi tidak akan menang. Raja Negeri Utara akan kembali mengerahkan pasukan besar, yang lebih besar daripada yang terdahulu. Setelah beberapa tahun berlalu, dia akan menyerbu dengan pasukan yang besar, dan dengan alat kelengkapan, dan bekalan yang amat banyak. Pada waktu itu, ramailah yang akan bangkit menentang Raja Negeri Selatan. Orang yang ganas daripada kalangan bangsamu akan bangkit, memberontak sehingga ternyatalah penglihatan itu. Tetapi mereka akan gagal. Kemudian akan marahlah Raja Negeri Utara, dan dia akan menimbuni tanggul pengepung dan merebut kota yang berkubu. Bala tentera Negeri Selatan tidak akan dapat bertahan. Bahkan pasukan pilihannya pun tidak mempunyai kekuatan untuk bertahan. Sehingga raja yang datang menyerangnya akan berbuat sesuka hati. Tidak ada yang dapat bertahan menghadapinya. Dia akan berdiri di tanah yang mulia dan mempunyai kuasa untuk membinasakannya. Dia akan membulatkan hati untuk datang dengan kekuatan seluruh kerajaannya. Dia akan membawa persetujuan damai dan melaksanakannya. Dia akan menyerahkan seorang puteri kepada Raja Negeri Selatan untuk membinasakan kerajaannya. Tetapi sang puteri tidak akan menjalankan niatnya itu dan tidak akan terus setia kepadanya. Setelah itu, tumpuannya dialihkan ke daerah-daerah pesisir dan banyaklah antaranya yang direbutnya. Tetapi seorang pemimpin akan menghentikan perbuatannya yang menghina itu, bahkan membalikkan celah itu kepadanya. Kemudian dia akan mengalihkan perhatiannya ke kubu-kubu di negerinya sendiri. Tetapi dia akan tersandung, jatuh, dan tidak ditemukan lagi. Akan muncul menggantikan kedudukannya seorang yang mengutus si pemungut ufti demi kemuliaan kerajaan itu. Tetapi dalam tempo beberapa hari sahaja, dia akan dibinasakan, bukan oleh kemarahan maupun oleh peperangan. Akan muncul menggantikan kedudukannya seorang yang hina, yang tidak berhak dikurniai kemuliaan kerajaan. Dia akan datang dalam masa aman dan memperoleh kerajaan itu dengan kelicikannya. Mana-mana bala tentera yang datang akan disapu habis dan dihancurkan dari hadapannya.
termasuklah seorang raja yang mematerai perjanjian juga. Sejak diadakan perikatan dengannya, dia akan melakukan tipu daya dan bangkit menjadi kuat dengan rakyat yang sedikit sahaja bilangannya. Dalam masa aman, dia akan mendatangi tempat-tempat yang subur di wilayah itu dan melakukan apa yang tidak pernah dilakukan oleh para leluhurnya dan nenek moyangnya. Dia membahagi-bahagikan rampasan, jarahan, dan harta benda kepada para orangnya. Dia membuat rancangan untuk menyerang kubu-kubu, tetapi hanya seketika lamanya. Dia akan mendorongkan, lantas mengerahkan kekuatan dan keberaniannya untuk melawan Raja Negeri Selatan dengan menggunakan pasukan yang besar. Raja Negeri Selatan akan berperang dengan pasukan yang besar dan amat kuat. Tetapi dia tidak akan dapat bertahan lantaran pelbagai rancangan pihak musuh demi menentangnya. Kalangan yang makan daripada santapannya akan berusaha untuk membinasakan dia. Pasukannya akan disapu habis dan ramailah orang yang akan tewas terbunuh. Kedua-dua raja itu berniat jahat. Mereka akan duduk semeja dan berkata dusta. Tetapi itu tidak akan membawa kejayaan, karena akhir yang sudah ditentukan itu masih lama. Maka Raja Negeri Utara akan kembali ke negerinya dengan banyak harta benda dan tetaplah hatinya dengan niat untuk menentang perjanjian suci itu. Dia akan bertindak melaksanakan niatnya lalu kembali ke negerinya. Pada waktu yang sudah ditentukan, dia akan kembali memasuki negeri selatan. Tetapi kunjungan kali itu tidak akan sama seperti usaha yang terdahulu. Kapal-kapal Kitim akan mendatanginya lantas melemahkan semangatnya. Dia akan berpatah pulang dengan rasa geram terhadap perjanjian suci dan akan melakukan niatnya. Setelah pulang, dia akan memberikan perhatian kepada orang yang mengabaikan perjanjian suci. Bala tenteranya akan muncul dan menajiskan tempat suci yang berkubu itu. Mereka akan menghentikan korban sehari-hari dan menegakkan kekejian yang mendatangkan kebinasaan. Dengan kata-kata licik, dia akan mencabuli orang yang berlaku fasik terhadap perjanjian itu. Tetapi umat yang mengenal Allah, mereka akan tetap kuat dan akan bertindak dengan berani. Orang bijaksana dalam kalangan umat itu akan mengajar ramai orang, walaupun mereka akan ditumpaskan oleh pedang dan nyala api, ditawan dan dijara selama beberapa waktu. Ketika mereka tersandung, mereka akan mendapat sedikit pertolongan. Ramai orang akan berpura-pura seperti akan bergabung dengan mereka. Malah ada dalam kalangan bijaksana itu yang akan jatuh supaya mereka dapat dimurnikan, disucikan, dan dibersihkan, bahkan sehingga masa akhir, karena akhir masa itu sudah ditentukan. Lalu raja itu akan berbuat sewenang-wenangnya. Dia akan meninggikan diri dan terus membesarkan diri atas segala Tuhan, serta mengucapkan hal-hal yang dahsyat menentang Allah segala Allah. Dia akan beroleh kejayaan sehingga genap tempoh kemurkaan itu, karena apa yang sudah ditentukan akan terlaksana. Dia tidak akan mengendahkan Tuhan-Tuhan yang disembah oleh nenek moyangnya, malah tidak juga Tuhan pujaan kaum wanita. Dia tidak akan mengendahkan Tuhan manapun, karena dia akan mengangkat dirinya mengatasi kesemuanya. Tetapi sebaliknya, dia akan memuliakan Tuhan segala kubu dan benteng, yaitu Tuhan yang tidak dikenal oleh nenek moyangnya. Dia akan memuliakan dengan emas, perak, permata, dan barang-barang berharga. Dia akan bertindak terhadap benteng-benteng terkuat dengan pertolongan Tuhan asing itu. Sesiapa yang mengakui Tuhan itu akan diberi kehormatan besar. Dia akan menjadikan mereka penguasa atas ramai orang dan membahagi-bahagikan tanah sebagai upah mereka. Pada masa akhir, Raja Negeri Selatan akan menyerangnya. Raja Negeri Utara itu menyerang dia seperti badai dengan segala rata, pasukan berkuda,
dan kumpulan kapal yang banyak. Dia akan memasuki negeri-negeri, melanda dan menerobosnya. Dia pun akan memasuki tanah yang mulia. Banyak negeri akan diruntuhkannya, tetapi yang berikut ini akan terselamat daripada tangannya: Edom, Moab, dan wilayah terpenting daripada Bani Amon. Dia akan melanjutkan lagi ruang lingkup kuasanya atas negeri-negeri lain. Bahkan tanah Mesir pun tidak akan terselamat. Dia akan menguasai harta emas, perak, dan segala barang berharga Mesir. Orang Libya dan orang Kush akan tunduk mengikutinya. Tetapi dia akan dikejutkan oleh kabar-kabar dari timur dan dari utara. Dia akan maju dengan kegusaran besar untuk memusnahkan dan menumpas ramai orang. Dia akan mendirikan kemah-kemah kerajaannya di antara laut dengan gunung mulia yang suci itu. Tetapi ajalnya tetap akan tiba jua, dan tiada sesiapa yang ada untuk menolongnya. Daniel bab 12. Pada waktu itu akan muncul Mikhail, malaikat penjaga yang besar, yang bertugas mengawasi anak-anak bangsamu. Akan ada masa kesesakan yang belum pernah terjadi sejak permulaan bangsa itu sehingga waktu itu. Tetapi pada waktu itu bangsamu sendiri, yakni semua orang yang namanya tercatat dalam kitab itu, akan terselamat. Ramai daripada kalangan yang tidur dalam tanah yang berdebu akan bangun. Sebahagiannya untuk mendapat hidup kekal, manakala sebahagian lagi untuk mendapat celaan dan kehinaan yang kekal. Akan bersinarlah orang yang bijaksana seperti cahaya cakrawala, dan mereka yang memimpin ramai orang kepada perbenaran akan bersinar seperti bintang untuk seterusnya dan selama-lamanya. Tetapi engkau, Daniel, rahasiakanlah kata-kata ini dan meteraikanlah kitab itu sampai akhir zaman. Ramai orang akan pergi ke sana, kemari, dan pengetahuan akan bertambah. Ketika aku, Daniel, mengamat-amati, tampaklah dua orang lain berdiri. Seorang di tepi sungai seberang sini, seorang di tepi sungai seberang sana. Yang seorang bertanya kepada orang yang berpakaian kain linen yang ada di sebelah atas air sungai itu. Berapa lama lagikah maka hal-hal ajaib ini akan berakhir? Lalu, aku mendengar orang yang berpakaian kain linen yang ada di sebelah atas air sungai itu bersumpah demi Dia yang hidup selama-lamanya, sambil mengangkat tangan kanan dan tangan kirinya ke langit. Untuk 1 masa, 2 masa, dan setengah masa, begitu berakhir penghancuran kuasa umat suci, barulah hal-hal ini akan digenapi. Aku mendengar hal itu, tetapi tidak memahaminya. Maka aku bertanya, Ya Tuanku, apakah kesudahan daripada hal-hal ini? Jawabnya, Pergilah Daniel, karena kata-kata ini akan dirahasiakan dan dimeteraikan sehingga akhir zaman. Ramai orang akan disucikan, dibersihkan, dan dimurnikan, tetapi orang fasik akan terus berbuat kefasikan. Orang fasik manapun tidak akan memahaminya, tetapi para bijaksana akan memahaminya. Sejak waktu korban sehari-hari dihapuskan, dan kekejian yang mendatangkan kebinasaan itu ditegakkan, akan ada 1290 hari. Berbahagialah orang yang menanti, sehingga mencapai 1335 hari. Tetapi engkau, pergilah sampai tiba ajalmu. Engkau akan beristirahat dan akan bangkit untuk mendapat bahagianmu pada akhir zaman.